So apparently di saksi misteri ni is Zaid Hamidi, timbalan Perdana Menteri. Zaid Hamidi yang happen to nampak dengan mata, dua biji mata dia sendiri, kepala otak dia sendiri ni, dia nampak Agong punya addendum tu. Apparently Tengku Zafro tunjuk kat dia kat phone, dia baca semua tu, nampak yang Agong dengan seal dia semua tu, kata Agong dululah, kata yang Najib ni patut jalani hukuman 6 tahun penjara yang dah dikurangkan tu, dijalankan di rumah dia, home detention. Dia nampak, orang lain tak kata apa, pada sebab tak kata apa. Jadi, dia kata, dia nampak. So, he supposed to be the critical witness and semua orang tengok. Okay? Now, I just nak remind semua orang lah. This is also the same Ponorogo ni, yang also the critical witness yang dah berjumpa dengan the royals, Arab royals yang bagi derma pada Najib. Tu dia. Dia jumpa dah. Dia dah kenal mereka dah. Daripada sembang dah. Dia dah jumpa orang tu. But yet, when it went to court, High Court did not, benda ni semua tak keluar. Zahid pun tak dipanggil, and did not even offer himself. Defense tak pakai, tak guna pun Zahid to actually testify that Zahid dah jumpa this donator, royal punya donator yang bagi duit pada Najib ni. Tak ada. So, benda tu senyap dia. Tapi dia dulu, masa dia timbalan pada Najib, dia kata dia dah pergi jumpa dah. Dia boleh nak, dia boleh jumpa, dia boleh saksikan, dia boleh jadi saksi pada benda pelik-pelik yang orang tak tahu, orang tak boleh sahkan pun. Dia boleh sahkan. And dia assert benda tu. Betul, maknanya betul Najib dapat derma. Sekarang apa jadi? So therefore, whatever Zahid katalah ni yang dia nampak Agong titah untuk Najib serve kat rumah semua tu, the credibility sama lah. It's from the same person. Same level of integrity of the same person who dah jumpa penderma-penderma generous Arab pada Najib. Nampak? Jadi, this Zahid Hamidi ni punya assertion and dia only the only saksi to this. Ini smells a rat lah. You boleh tengok pattern dah. We can see what kind of credibility dia menjadi saksi kepada events yang orang lain tak tahu. Only on the need to know basis. Dia jadi saksi tu. Termasuklah saksi jumpa Arab punya donor. Last kali, tak ada apa. Last kali, bukti debunked. Merepek and money trail tunjuk daripada SRC International. There is no donation per se. So, I wonder lah siapa, hantu mana, hantu Arab royal mana yang Zahid pergi jumpa tu. Sekarang ni pula, dia nampak kat phone screen Zafrul ke apa ke, Agong tulis apakah. So, again, dia hallucination ke apakah, dia boleh nampak benda tu. And dia testify. Last kali, orang yang dia kata tunjuk kat dia dalam phone tu, dia tu pula lani buat affidavit untuk perbetulkan fakta-fakta yang salah dalam affidavit si Zahid Hamidi ni. Zahid Hamidi dia boleh affirm benda semua yang tak betul pun. Orang kena betulkan. So to me, he's a joke. He's a laughing matter. He punya apa ni, case entah apa jadi. Tapi sekarang dia nak menyebok lah. Dia nak selamatkan bosku. And he practically do anything. Jadi, let's watch the spectacle lah. The fact dia dah highlight. Kita nak tengok jawapan. Mana tahu mungkin there's hanky-panky even at the palace. Ataupun hanky-panky in the government. We don't know. So, we are about to find out. Thank you.
If you have any interesting ideas that can help build a better Malaysia, please put them in the comment section. And if you haven't subscribed, do subscribe. The subscription is free, you don't have to pay money. And we don't, you know, YouTube doesn't give us your information. So there's no list of subscribers. I just know the number of subscribers, but no information about who the subscribers are. And we are not monetized, so there's no advertisements. When you click on our videos, you straight away watch our videos. You don't have to see annoying ads. Anyway, now please subscribe if you haven't done so, and please share our videos far and wide. Terima kasih. Wassalam. To see more content like this, make sure to like, share, subscribe, and hit the bell notification so you don't miss any new videos.